Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala abaihi wal ikhwani anbiya'i wal mursalin. Syekh Zainuddin, khususan ila Syekh Zainuddin Al-Mal. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma zidna ilman nafi'an wa alhiqna bis salihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, pada hari yang sangat mulia ini kita dapat sambung kembali pengajian kita Kitab Fathul Mu'in. Semoga menjadi ilmu yang bermanfaat untuk diri kita, keluarga dan kepada kaum muslimin dimanapun berada. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi syurutis salati. Asyartu ma yatawaqqafu alaihi sihhatus salati wa laysa minha wa quddimat syurutu alal arkani li'annaha aula bitaqdimi iz asyartu ma yajibu taqdimuhu ala salati wa istimraruhu fiha. Syurutus salati khamsatun. Dua hari yang lepas kita mengaji pasal tentang masalah seaula-aula yang wajib terhadap seorang ayah adalah mengajarkan anaknya tentang Nabi Muhammad SAW dilahirkan di Mekah, diangkat menjadi Rasul di Mekah, wafat di Madinah dan ditanamkan di Madinah. Pada hari ini memasuk tentang satu fasal syarat solat. Bermula ini itu satu fasal. Fi syurutis salati, pada menyatakan segala syarat-syarat solat. Sebelum memasuki dalam pembahagian syarat solat, oleh musannif nak perkenalkan pada kita, nak bagi tahu apa makna daripada syarat. Asyartu ma yatawaqqafu alaihi sihhatus salati. Bermula syarat itu ma yang terhenti di atasnya ma oleh sah salat. Bermula syarat itu ma yang terhenti di atasnya ma oleh sah salat. Walaysa minha, dan tidak ada ianya ma itu bahagian daripadanya syarat. Jadi pada pasal ini menjelaskan tentang masalah syarat-syarat solat. Apa makna dan yang dimaksudkan dengan syarat? Yang dimaksudkan dengan syarat adalah ma terhenti di atasnya oleh sah solat dan tidak ada ia bahagian daripada solat. Itu makna syarat daripada solat. Ma yatawaqqafu alaihi sihhatus salati wa laysa minha. Dia terhenti sah salat. Ada syarat, ada salat. Maknanya sah salat. Jadi ini apa? Beza dengan syarat wajib. Ini syarat sah. Kalau syarat wajib salat, muslim, baligh, berakal, suci. Itu syarat wajib salat. Tetapi kalau syarat sah salat, lain lagi. Tetapi sebelum memasuki dalam pembahagian syarat salat, oleh musannif nak jelaskan
makna daripada syarat itu adalah sesuatu yang terhenti di atasnya sesuatu oleh sah salat. Berarti dengan ada dia sah salat. Kalau dia tak ada, tidak sah lah. Ada kait dia walaysa minha, dan dia bukan bahagian daripada salat. Itu yang membezakan dia dengan rukun. Kalau ma yatawakafu alaihi sihatu salah, sama rukun pun salah satu terhenti sah salat di atas rukun. Tetapi kalau rukun wakana minha, ada ia bahagian daripada salat, di dalam salat. Tetapi kalau syarat laisa minha, dia bukan bahagian daripadanya syarat. Daripadanya salat. Wa quddimatis syurutu 'alal arkani, dan didahulukan akan segala syarat di atas segala rukun. Kenapa? Kalau ada yang tanya. Sebab apa di sini oleh musannif ni, Syekh Fathul Mu'in Zainuddin Al-Malibari menjelaskan tentang pasal syarat yang pertama. Kenapa dia dahulukan di atas rukun? Dia bawa alasan lah. Li'annaha, karena bahawa sesungguhnya syarat itu aula dengan takadum. Apa makna aula? Ahaku. Mensyarah lagi oleh Imam I'anatul Talibin tu. Apa makna aula? Ahaku, lebih berhak. Syarat ini lebih berhak dengan mendahulukan dia. Aula. Itu alasan yang pertama. Kenapa didahulukan syarat di atas rukun? Li'annaha aula bitaqdim. Dia lebih aula, makna lebih aula, lebih berhak dengan didahulukan dia. Alasan yang pertama. Alasan yang kedua bukan iza. Sebab biasalah kalau iza itu sebab tak ada baris. Kalau kita nak tahu iza ke iz ke, kita tengok ke depan dia. Kalau depan dia jumlah fi'liyah, itu iza. Iza. Tetapi kalau karena di sini adalah satu jumlah ismiyah, tanda asyartu masuk alif dan lam tu, tanda isim, berarti dia Iz asyartu. Ini salah satu alamat lah. Alamat nak bezakan kita antara iza dengan iz. Iz karena bermula syarat. Alasan yang kedua. Alasan yang kedua didahulukan syarat di atas rukun. Iz bermula syarat itu ma, yang wajiblah dahulunya ma. Ala salati, di atas salat. Wa istimraruhu, dan berkekalannya ma, itulah syarat, fiha, dalamnya salat. Asyartu, bermula syarat, itu ma, yang wajiblah dahulunya ma, ala salati, di atas salat. Wa istimraruhu, dan berkekalannya ma, itulah syarat, fiha, dalamnya salat. Ini alasan yang kedua. Kenapa didahulukan syarat di atas rukun? Alasan yang kedua, karena syarat barang yang wajib dahulu di atas solat. Sebelum memasuki dalam solat, mesti kena sempurnakan syarat dulu. Wajib dahulu syarat di atas solat. Dan selepas kita sempurnakan segala syarat-syarat, wa istimrar, dia pun berkekalan fiha, dalamnya solat. Maknanya kena berkekalan lah. Syarat yang telah kita sempurnakan sebelum solat, kita memasuki dalam solat pun harus istimrar, harus berkekalan. Wajib dahulu. Makanya sebelum memasuki dalam ibadah solat ini, seseorang harus mengenal dulu tentang perkara-perkara syarat dan rukun. Kalau dia tidak mengenal syarat dan rukun, berarti dia beramal sesuatu dengan main-main, dengan melakukan tanpa ilmu. Dia tengok orang lain berdiri, dia berdiri, orang ruku, dia ruku, orang sujud, dia harus sujud. Maka inilah disebutkan dengan fawailul lil musallin, maka wailun bagi orang-orang yang salat. Ini kalau orang mengambil ayat itu saja, tak sembahyanglah orang. Kenapa mu tak sembahyang? Untuk apa salat? Fawailul lil musallin. Neraka wailun bagi orang-orang yang salat. Dia kata. Berarti di situ makna neraka bagi orang-orang yang salat itulah orang-orang yang lalai dalam salatnya.
Orang yang lalai dalam salatnya termasuklah orang yang tidak faham salat, dia hanya rukuk, sujud, tapi kalau orang tanya mana syarat dan rukun dia tak faham. Jadi is asyartu, karena bermula syarat itu yang wajiblah dahulunya ma itulah syarat di atas salat, dan berkekalan ia di dalamnya sembahyang. Dia mesti harus berkekalan. Contoh suci. Bersuci. Setelah sempurna suci, mesti berkekalan hingga kepada selesai pada solat. Asyurutus salati, bermula segala syarat solat. Khamsatun, itu 5. Bermula segala syarat solat. Khamsatun, itu 5. Berarti segala syarat-syarat solat ada 5 perkara. Ahaduha, bermula salah satunya 5. At-taharatu an hadasin wa janabatin. Bermula salah satunya 5, itu suci daripada hadas dan suci daripada janabah. Allah berfirman, wa in kuntum junuban fattahiru. Di sini ada, dalam i'anah ni ada ayat, ada dalil. Jika adalah kamu itu berjunub, maka bersuci olehmu. Berarti syarat yang pertama sebelum kita memasuki dalam ibadah solat, yang pertama mesti taharah, suci daripada hadas dan suci daripada janabah. Apa makna daripada taharah? At-taharatu lughatan, bermula taharah pada bahasa secara lughat, an-nadhafah, bersih, wal khulusu, dan bersih juga, sama juga makna dia. Wal khulus, bersih. Minad danasi, daripada kotoran. At-taharatu, bermula taharah pada lughah, an-nadhafah wal khulus minad danas, bersih daripada kotoran. Itu secara bahasa taharah. Jadi kalau seseorang itu nak bersihkan ayam yang bernajis ke, ikan ke, biasa, kalau dia nak bersihkan hanya untuk menghilangkan darah saja, makna nadafah tu bersih saja, belum tentu lagi suci, belum dimasukkan yang suci lagi. Apa makna taharah pada syarak? Ini yang kita yang mesti kita faham ni, makna taharah daripada syarak. Wa syar'an, dan bermula taharah pada syarak, raf'ul man'il mutarattibi 'alal hadasi wan najasi, mengangkat penghalang yang terkait di atas hadas ataupun najis. Ini makna taharah pada syarak. Apa makna dia? Raf'ul man'i. Jadi hadas dan najis ini merupakan satu penghalang dia. Hadas dan najis penghalang kita. Penghalang. Jadi untuk menghilangkan, untuk memasuki dalam ibadah, mesti kita hilangkan penghalang tersebut. Menghilangkan penghalang, itulah makna yang bertaharah, bersuci. Raf'ul man'i, merafa' penghalang, mengangkat penghalang. Penghalang yang terkait di atas hadas ataupun najis. Jadi kalau orang berhadas itu kan amrun maknawi. Kalau kita tanya, mana ada nampak seseorang itu berhadas ataupun tak berhadas? Macam kita ni, berhadas ke tak berhadas? Tak nampak, tak tahu pun orang. Tak tahu pun saya berhadas ataupun tak berhadas. Yang tahu hanya saya. Kalau saya sudah berwuduk, berarti saya dah tidak berhadas lagi. Tetapi secara penglihatan mata, tak nampak kita berhadas ataupun tidak berhadas. Karena dia amrun maknawi. Yang diiktibarkanlah pada kita ada. Jadi taharah itu merafa' penghalang tersebut yang terkait dengan hadas ataupun najis. Ini merafa', mengangkat, menghilangkan dia. Itu makna taharah secara syar'i. Fal'ula, maka bermula yang pertama. Mana yang pertama? Menjelaskan oleh Syekh Al-Malibari, Syekh Zainuddin, at-taharatu anil hadisi. Itu yang pertama.
Maka bermula yang pertama, makna yang pertama taharah, bersuci daripada hadas. Al-wudu'u, itu wudu. Itulah wudu. Yang pertama rafu'ul man'i al-mutarattibi ala hadasi, itulah wudu. Untuk menghalang, untuk mengangkat, menghilangkan penghalang yang terkait dengan hadas itu, itulah dengan berwudu. Bagaimana kita membaca itu al-wudu? Al-wudu ke al-wudu? Huwa, dijelaskan oleh imam itu, bermula dianya wudu bidhammil wawi, dengan dhammah waw, wudu. Itu isti'malul ma'i fi a'dha'i makhsusatin muftatihan biniyatin. Itu memakai air pada anggota yang tertentu yang dibukakan dengan niat. Itu makna daripada wudu. Apa makna wudu? Isti'malul ma'i fi a'dha'i makhsusatin muftatihan biniyatin. Memakaikan air pada anggota yang tertentu. Makna muftatihan, kalau kita na'at itu tidak boleh. Muftatihan itu berarti bolehlah kita buat dia khabar kana yang dibuangkan. Ada ianya memakai air, itu yang dimulakan dengan niat. Itu je. Itu yang dimulakan dengan niat. Itu makna daripada wudu. Jadi kena jelaskan oleh musannif tentang masalah harkat wudu itu. Kenapa? Karena dia beza harkat, lain makna dia. Itulah penting ini oleh musannif menjelaskan pada kita, huwa, bermula dianya wudu bidhammil wawi, dengan dhammah waw. Kenapa? Karena kalau kita baca dia bukan dengan dhammah waw, dia punya makna yang lain. Wa bi fadhiha, dan sabit dengan fathahnya waw. Kita baca wadu. Apa? Ma yutawadda'u bihi, itu ma yang berwudu ianya seseorang dengannya ma. Jadi kalau seseorang menyebutkan wadu, itu bukan menggunakan air pada anggota tertentu, tetapi itu adalah nama bagi air. Nama bagi barang yang kita gunakan untuk berwudu, itulah yang dimaksudkan dengan wadu. Inilah oleh musannif pentinglah menjelaskan kepada kita, karena dia punya makna yang berbeza antara wadu dengan wudu. Wa kana ibtida'u, dan adalah permulaan, wujubihi, wajibnya wudu, itu beserta permulaan wajib al-maktubah, dan adalah permulaan wajibnya wudu beserta permulaan wajib salat yang difardukan pada malam Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah permulaan wajibnya wudu itu beserta permulaan wajib al-maktubah pada malam Isra Mi'raj. Jadi kalau orang bertanya kapan ataupun bila masa diwajibkan berwuduk tersebut, jawabannya berarti sama. Maknanya sama dengan diwajibkan solat pada malam Isra dan Mi'raj. Pada malam Isra dan Mi'raj, pada malam itu juga diwajibkan solat dan diwajibkan untuk berwuduk, karena dia merupakan salah satu syarat. Sekalilah syarat kepada solat, berarti diwajibkan dia sekali, walaupun tidak dilakukan pada waktu subuh, sama dengan solat dilakukan pada waktu nak solat zuhur. Wa syurutuhu, dan bermula segala syaratnya, artinya wudu. Wudu pun ada syarat juga. Bermula segala syaratnya, artinya syarat wudu itu seperti segala syarat-syarat mandi, itu 5 perkara. Bermula segala syarat, artinya syarat wudu itu seperti segala syarat mandi, itu 5 perkara. Di syarat wudu ini ada 5 perkara.
Ahaduha bermula salah satunya 5. Ma'un mutlakun, itu air yang mutlak. Berarti syarat wudu yang pertama mesti ma'un mutlakun, air yang mutlak. Fala yarfa'u, maka tidak mengangkat, maka tidak terangkatlah hadas dan tidak hilanglah najis dan tidak hasillah segala ketinggalan-ketinggalan taharah, walau ada ia itu sunat, illa ma'ul mutlaki, kecuali dengan air yang mutlak. Maka tidak terangkatlah hadas dan tidak hilanglah najis dan tidak hasillah ketinggalan segala taharah-taharah, walau ada ia taharah itu sunat, kecuali air yang mutlak. Berarti yang pertama adalah syarat solat yang pertama taharah. Taharah. Makna taharah mengangkat penghalang yang terkait di atas hadas dan najis. Untuk mengangkat penghalang tersebut yang terkait dengan hadas, mesti dengan berwudu. Berwudu yang pertama. Dan syarat wudu yang pertama adalah air yang mutlak. Maka kalau bukan dengan air yang mutlak, tidak akan terangkat hadas, tidak akan menghilangkan najis dan tidak akan hasil segala maksud-maksud taharah. Maka dalam perkara bersuci ini, orang kena betul-betul memahami. Kalau dia tak faham, maknanya akan membawa kepada solat yang tidak sah. Sebab tidak sah pada bersuci. Dia kena faham dulu air mutlak ini. Jadi contoh macam air kelapa, air nyo, sini panggil nyo, air kelapa tu. Dia suci tetapi tidak menyucikan. Sebab apa? Sebab bukan air mutlak. Wahwa, apa makna daripada air mutlak? Wahwa, dan bermula dianya air mutlak, itu ma yaka'u alaihi ismul ma'i bila kain. Itu barang yang jatuh di atasnya barang oleh satu nama. Makna yaka'u ni sama dengan wadak lah. Kita wadakkan satu nama kepada dia. Satu nama air. Bila kaidin, dengan tidak ada kait. Dia nama air yang tidak ada kait. Tidak tentu. Tidak ada kait. Air lah. Berarti ma yaka'u alaihil ismul ma'i bila kaidin. Wa in rasyaha, sekalipun terpercik, tertetes, menetes ataupun terpercik ataupun menetes min bukhari, daripada uap air, min bukharil ma'i, daripada uap air yang suci yang mendidih. Maknanya kita panaskan air, kan naik ke atas, uap tu menetes lagi ke bawah. Walaupun demikian, sekalipun berarti tetesan daripada uap air yang suci lagi yang mendidih, tu boleh maknanya air suci, termasuk air mutlak. Au ustuhlika, ataupun dicampakkan dalamnya air akan mukhalid. Mukhalid akan percampuran yang tak boleh dipisahkan. Itu masih juga suci, taharah. Masih disebut dengan air mutlak. Bukan taharah. Masih disebut syarat wudu yang pertama air mutlak. Air mutlak tersebut ataupun dicampakkan dalam air akan mukhalid, dengan sebab dicampakkan akan bercampur dengan air, percampuran yang tidak boleh dipisahkan. Mukhalid.
Tidak berubah pada hisi ataupun pada takdir. Dia tidak berubah warna, tidak berubah bau, tidak berubah rasa. Dia tak berubah. Tapi dia bercampur dengan sesuatu yang dicampakkan. Air itu tersebut masih disebutkan dengan air mutlak. Au qaidun muwafaqatil waqi' kama'il bahri, ataupun ada kait, ada ikatan dia. Tadi disebutkan dengan air mutlak adalah ma yaqa'u alaihi ismul ma'i bila qaidin. Itu air mutlak. Kalau di sini ada kait bi qaidin, tetapi disambungkan kait bi muwafaqatil waqi', kait yang sesuai kejadian seperti air laut. Itu tidak, maknanya dengan sebab kita sebutkan air laut, apakah dia bukan air mutlak? Air mutlak. Kenapa? Karena kalau air laut itu dia memang pada dasarnya kait yang muwafaqah waqi'. Asal dia. Macam air sungai lah. Air embun, air hujan. Kan ada kait juga. Itu maknanya kait bi muwafaqatil waqi'. Kait yang sesuai dengan kejadian dia. Itu tetap dinamakan dengan air mutlak. Tetapi yang makna dengan air mutlak yang tidak boleh kita gunakan adalah dengan tanpa kait tersebut, nama dengan tanpa kait, seperti kait air kopi. Kan kait air kopi. Kita berarti kencing, lepas itu nak sucikan dengan air kopi, boleh? Tak boleh. Dia bukan air mutlak. Itu makna dia kait itu. Tapi kalau kait dengan kait yang muwafaqah waqi', seperti kait air laut, kita guna air laut, boleh. Kita guna air hujan, boleh. Bi khilafi, dengan sebalik. Bi khilaf maknanya berbeza hukum. Ma la yuzkaru illa muqaidan, tidak disebutkan akan dianya kecuali dikaitkan seperti air mawar. Air bunga mawar. Dia tidak akan disebutkan kecuali memang dikaitkan. Mesti ada al-wardi. Maknanya kait yang tidak boleh berpisah. Yuzkaru illa muqaidan. Ghairu ketiadaan dipakaikan, ghairul musta'mali fi fardhi taharati min raf'il hadasin asghairin aw akbarin. Yang ketiadaan dipakaikan pada fardu taharah daripada mengangkatkan hadas kecil ataupun hadas besar. Berarti syarat dia masih sambung tadi. Bukan hanya air mutlak saja. Tadi bermula syaratnya wudu itu 5 perkara. Bermula salah satu 5, ma'un mutlakun. Selepas oleh Muslim menjelaskan air mutlak bahawa air yang jatuh di atas nama air, nama dengan tanpa kait. Itu makna air mutlak berarti disebutkan. Ghairu musta'malin fi taharatin minar raf'il hadasi. Yang air mutlak tadi itu, dia belum lagi digunakan, belum lagi dipakai pada fardu taharah. Daripada menghilangkan hadas kecil ataupun hadas besar. Kalau sudah digunakan, ada musta'mal. Ini masih sifat berkait dengan air mutlak tadi di belakang. Air mutlak tadi, yang ketiadaan dipakaikan musta'mal. Di mana keadaan dipakaikan? Pada fardu taharah. Yang ketiadaan dipakaikan pada fardu taharah daripada merafa' hadas asgharan kana au akbaran. Hadas kecil ada ya ataupun hadas besar. Itu syarat dia yang pertama. Syarat yang pertama air mutlak. Air mutlak ini air yang
dinamakan dengan nama sebuah nama yang tanpa kait. Maknanya bukan air kopi, bukan air teh, bukan air susu, bukan air kelapa. Kalau air laut, air sungai, itu kait yang muafakah wakil. Tak apa, tetap dikatakan dengan air mutlak. Tetapi air mutlak tadi boleh kita gunakan untuk bersuci ketiadaan dipakaikan pada fardu taharah. Daripada merafa' hadas. Macam mana contoh dia? Contoh air mutlak. Kita gunakan basuh muka yang pertama. Ini basuh muka yang pertama disebutkan dengan fardu taharah. Fardu taharah muka. Kita basuh muka. Bekasan yang jatuh daripada basuh muka tersebut, ini bukan lagi air mutlak. Walaupun air mutlak tadi. Air mutlak yang pertama, okey dah. Pada syarat yang pertama ada air mutlak. Tetapi kita gunakan untuk membasuh fardu taharah yang pertama. Bekasan daripada membasuh taharah itu, fardu taharah, itu bukan lagi air mutlak. Sebab air maknanya tidak boleh kita gunakan lagi untuk bersuci. Tapi air mutlak, berwudu, syarat yang pertama dengan air mutlak yang belum digunakan pada fardu taharah. Yang belum digunakan. Dia suci tapi tidak dapat menyucikan lagi. Pada pada merafa' hadas kecil ke, ataupun pada merafa' hadas besar. Bukan hanya tertentu pada fardu saja ni. Sunat tak? Tak, pada fardu saja. Fardu saja. Pada membasuh ni, membasuh dua tangan, kepala, kaki. Kalau sunat tak apa. Nak basuh sunat dengan air mutlak boleh. Tak apa. Ni pada fardu. Sengaja oleh Syekh Fadhil Min menjelaskan tu, mensyarah tu. Kan dalam matan Qur'atin ghairun musta'malin. Itu saja disebutkan. Fi raf'il hadasi. Berarti mensyarah oleh Syekh Fadhil Mu'in fardhi taharati, pada fardu taharah. Lebih jelas lagi. Berarti dipakai pada fardu taharah. Yang dikatakan ghairu musta'mal tu pada fardu taharah sahaja. Hanya tidak pada sunat. Tidak pada sunat. Sebab ini kait kepada air mutlak. Air mutlak yang ketiadaan dipakai ghairu musta'mal pada fardu taharah. Kalau dia air mutlak yang digunakan pada sunat wudu, boleh. Tetap mesti suci. Makanya kalau air sedikit, kenapa kita boleh basuh tangan? Kita tak niat lagi membasuh siku. Pertama sekali kan disunatkan basuh dua tangan. Kita masukkan, walaupun air tak sampai, tak banyak. Mana air tak banyak ni tak sampai 2 kullah. Boleh kita masukkan. Tapi masa kita memasukkan perkara wajib, fardu taharah yang pertama muka, kena keluar. Kalau air sedikit, tidak boleh jatuh. Kalau jatuh, air tadi semuanya musta'mal, tak dapat menyucikan lagi. Sinilah perbezaan kita dengan dengan saudara kita yang tiba pada 3 sifat air berubah. Tapi kalau masalah air yang sedikit ini, dia tak iktibar pada 3 sifat tu. Tetap dikira sebagai air yang musta'mal tu. Ada sebahagian kelompok tu dia tak menghitung musta'mal. Tapi kita berbahasa Imam Syafi'i tetap ada air yang musta'mal. Air mutlak yang ketiadaan musta'mal, makna yang ketiadaan dipakai pada fardu taharah, rafa' hadas kecil dan besar, boleh digunakan untuk berwudu. Tetapi kalau dia sudah menggunakan, itu bukan ghairah lagi, musta'mal. Air mutlak yang digunakan pada fardu taharah itu tidak boleh digunakan lagi. Maknanya tidak boleh digunakan lagi untuk bersuci. Tapi kalau untuk bukan bersuci boleh. Ini untuk bersuci. Dia tidak dapat menyucikan lagi. Contoh nak basuh ni air musta'mal, air dalam satu besen kecil, satu ember, tak air sedikit lah. Lepas tu kita ambil air sembahyang situ dalam tu kan. Kita basuh muka kita yang pertama kali itu, fardu taharah tu. Jatuh. Basuhan pertama kali itu bekasan dia jatuh dalam air dia. Air yang dalam besen tu tidak dapat menyucikan lagi. Jadi kalau ada benda yang bernajis, tak boleh guna air tu.
dia tak dapat menyucikan lagi? Ibu. Boleh. Itu yang pertama, air mutlak. Syarat yang pertama berwudu. Syarat yang pertama berwudu adalah air mutlak. Syarat yang pertama air mutlak yang ketiadaan dipakaikan pada fardu taharah daripada rafa' hadas kecil ataupun rafa' hadas besar. Itu syarat yang pertama. Walau min tuhrin hanafiyin lam yanwi. Walaupun ada ia pemakaian daripada mensucikan orang yang bermadhab Hanafi, orang bermadhab Hanafi yang tidak diniatkan. Walaupun daripada menyucikan orang yang bermadhab Hanafi yang tidak diniatkan. Jadi orang yang bermadhab Hanafi dalam masalah ambil air wuduk kan tak guna niat. Kita kan guna niat. Kita guna niat masa nak basuh wajah kita guna niat. Itu rafal hadasi asghari lillahi ta'ala. Sengaja aku mangkat hadas kecil kerana Allah Ta'ala. Kena ada niat. Dalam mazhab Hanafi tidak ada niat. Bekasan orang itu ambil selepas orang itu guna air tadi itu. Orang tak pakai niat. Adakah boleh kita gunakan untuk bersih? Tetap tidak boleh. Ini walaupun daripada bersuci orang yang bermazhab Hanafi yang tidak diniatkan. Itu masalah dia. Maknanya tak boleh kita gunakan lagi. Contohlah orang bertanya ni. Kalau seseorang itu dia bermazhab Hanafi, membasuh wajah dia tak guna niat. Kalau kita baru termasuk dalam mengambil wuduk yang pertama sekali niat. Jadi walaupun orang bermazhab Hanafi tidak menggunakan niat pada mengambil wuduk itu, air mustakmal, bekasan orang itu guna pada basuh fardu, basuh muka itu, tetap tidak mutlak lagi. Tidak menyucikan lagi. Tidak boleh kita gunakan lagi. Itulah pengertian dia. Mana iktibar pada penggunaan. Iktibar pada penggunaan ni. Bukan pada niat. Bukan pada niat. Pada penggunaan. Walaupun orang itu tak guna niat. Tetapi kerana dia sudah menggunakan dia daripada bersuci, disebutkan dengan mustakmal itu. Mustakmal fi fardhi taharah. Au sabiyin, ataupun daripada si sabi, anak-anak, lam yumayyiz, belum mumayyiz ianya si anak-anak li tawaf, bagi tawaf. Ataupun si sabi, makna si sabi tadi, apa makna sabi? Ataf kepada min tuhrin sabiyin. Ini untuk mengumumi penjelasan tadi. Di belakang tadi yang pertama ini ada kait dari pertama dulu. Yang pertama adalah syarat wuduk yang pertama adalah air mutlak. Air mutlak yang ketiadaan digunakan, yang keadaan dipakai pada fardu taharah, rafa' hadas kecil ataupun hadas besar. Walaupun daripada mensucikan orang mazhab Hanafi yang tidak punya niat, ataupun daripada mensucikan si sabi. Makna mensucikan si sabi, walaupun air yang digunakan oleh si sabi yang belum mumayyiz itu untuk tawaf, air itu pun dikatakan sudah mustakmal. Walaupun budak. Maknanya seorang budak ni dia ambil wuduk basuh muka dia, ambil wuduk. Bekasan dia basuh muka, bolehkah kita gunakan lagi? Bukankah itu air mutlak? Betul itu air mutlak, tetapi dia mustakmal, telah digunakan. Tapi dia budak kan yang gunakan, bukan lagi orang balik. Dikatakan walaupun dia seorang budak pun tetap dikatakan air mustakmal. Itu penjelasan dia. Wa izalatun najasin, dan menghilangkan najis. Maknanya apa menghilangkan najis?
dan ketiadaan digunakan pada menghilangkan najis. Air yang belum digunakan pada menghilangkan najis, walau ada ia najis itu yang dimaafkan daripadanya, walau ma'fu anhu. Air mutlak tadi yang ketiadaan digunakan pada fardu taharah, rafa' hadas kecil ataupun besar. Itu yang dimaksudkan dengan syarat yang pertama yang boleh kita gunakan untuk berwudu. Dan yang tidak digunakan pada menghilangkan najis. Walaupun hadis yang dimaafkan. Mana contoh hadis najis? Walaupun pada najis yang dimaafkan. Mana contoh najis yang dimaafkan? Najis yang dimaafkan adalah seperti darah nyamuk yang sedikit. Darah nyamuk yang sedikit itu yang tidak mengalir dimaafkan. Kita gunakan air untuk membasuh dia tu. Bekasan daripada air berarti untuk yang tertinggal daripada air membasuh najis yang dimaafkan, itu berarti tetap tidak boleh kita gunakan untuk bersuci lagi. Qalilan, itu syarat. Artinya hal keadaannya mustakmal, hal keadaannya air yang dipakai itu sedikit. Apa makna sedikit? Ditafsirkan lagi, dijelaskan lagi. Apa makna yang sedikit? Dunna kullataini, ketiadaan dua kullah. Berarti dua kullah ini menurut ulama lah, ulama yang masyhur kita ini. Kalau sukatan kita lebih senang lagi, 270 liter. 270 liter, kita buat satu tempat, masukkan air dengan liter kita guna liter kan. Masuk 270 liter. Jadi masuk pada dua kullah. Hati itu. Dua kullah. Jadi kalau dua kullah itu dinamakan air yang banyak. Air yang banyak lain hukum. Ini hukum tadi yang berlaku tadi itu air mustakmal tu pada air yang qalilan, air yang sedikit. Maka kan ada kita tengok sebahagian orang ambil air wuduk dalam satu besen kecil tu, cuci muka dalam tu. Kalau menurut kita Imam Syafi'i tidak boleh air mustakmal. Kalau dia boleh digunakan air yang sedikit dalam satu tempat kecil tu, masa dia basuh muka ni, fardu taharah yang pertama ni kena keluar, jangan sampai bekasan tadi tu jatuh dalam air yang sedikit. Kalau jatuh mustakmal, ketika mustakmal dia tidak dapat menyucikan lagi tangan kita. Tapi dia gunakan lagi. Menurut kita Imam Syafi'i tidak sah. Berarti tadi air yang sedikit, air yang banyak, makna air banyak, air sampai 2 kullah, itu lain hukum dia. Yang tidak dimaafkan adalah keadaan air yang sedikit. Cukup situ. Korok menggalu. Alang-alang kecil. Fa in jumi'a, maka jika dihimpunkan orang akan air yang telah digunakan, mustakmal itu air yang telah digunakan. Maka jika dihimpunkan akan air yang telah digunakan, ketika dihimpun antara dua air yang telah digunakan mustakmal tadi, fabalagha qullataini, maka sampai ia air akan 2 kullah. 2 kullah. Kalau kita kita sebut berarti air 2 kullah 270 liter tu, sampai 270 liter. Fa mutahhirun, maka bermula dianya air itu suci. Maka kalau dicampurkan air mustakmal tadi, kita basuh muka kita, air bekasan masuk muka kita jatuh dalam satu tempat, mustakmal, tak boleh kita gunakan bersuci lagi. Lepas itu kita campur antara air mustakmal yang telah kita gunakan untuk fardu taharah tadi, kita campur dengan air yang lain juga sedikit. Akhirnya fabalagha qullataini, sampai air 2 kullah. Maka hukum air tersebut famutahhirun, maka air tersebut adalah suci. Tapi ini pada suci percampuran ni baru tengok kepada sifat air, tak berubah. Tak berubah sifat dia, rasa dia, warna dia.
Kama sebagaimana jikalau dihimpunkan orang akan air mutan najis, air bekasan membaju najis, fabalagha qullataini, maka sampai ia air akan 2 kullah dan tidak berubah ianya air. Bekasan kita basuh najis tadi, kita campur dengan air lain yang sedikit sampai fabalagha qullataini, sampai 2 kullah dan tidak berubah. Itu kena sifat tu, sifat air tu kena tidak berubah sifat air. Itu maka dihukumkan dengan fa mutahhirun, suci ianya air. Wa in qalla, sekadipun sedikit ia ba'da bitafriqihi, sekalipun sedikit. Maknanya di sini ada menjelaskan oleh Imam Syekh ayanah alladhi jum'a minal musta'mal atau mutanajis, walaupun sedikit. Air yang musta'mal walaupun sedikit air yang musta'mal. Dia tetap suci. Musta'mal siapa yang tajik? Musta'mal siapa yang tajik? Yang najis. Air musta'mal setelah digunakan, satu air sudah digunakan pada fardu taharah tadi, musta'mal. Satu lagi air digunakan pada membasuh najis. Mutanajis dicampur dua-duanya sampai 2 kullah. Masa sampai 2 kullah itu air tak berubah, warna tak berubah, rasa tak berubah, bau tak berubah, tiga sifat air pun, maka dihukumkan air itu suci. Mutan najis, air yang bercampur dengan najisnya. Setelah kita membasuh najis, mutan najis. Mutan najis air itu. Air, ada air tapi mutan najis. Kalau air yang mustakmal ni, air yang kita gunakan untuk merafak hadas. Air sisa daripada merafak hadas, contohnya paling pertama adalah merafak hadas, fardu taharah pertama pada basuh muka kita. Ada air tu, sisa air tu, ada mustakmal je tu. Sebab air sedikit, campur tadi air, dua air tadi, jadi 2 kullah, jadi banyak. Selepas banyak kita tengok 3 sifat air, rasa dia, warna dia, bau dia tak berubah, fa mutahhirun, air itu suci. Fa'ulima, maka diketahuikan orang anal isti'mal, bahawa sesungguhnya memakai ataupun isti'mal air mustakmal, la yasbutu, tidak sebut ia, makna tidak sebut nama mustakmal itu pada air kecuali beserta sedikit air. Sebab pada surah sedikit air lah. Sebut air mustakmal tu pada surah sedikit air. Kalau air banyak tak ada nama mustakmal. Maka diketahuikan orang bahawa sungguh isti'mal tidak sebut ia kecuali beserta sedikit air. Apa makna sedikit air? Ba'da faslihi anil mahallil mustakmal, sesudah berpisahnya air daripada tempat yang digunakan. Susah berpisah pada tempat yang digunakan. Kita gunakan basuh muka ini, masa berpisah tu, jatuh tu,
walau hukman, walaupun berpisah pada hukum. Dia ada berpisah hakiki, ada berpisah pada hukum. Mana contoh berpisah pada hakiki? Berpisah pada hakiki, kita basuh muka ni, langsung jatuh. Berpisah pada hakiki, nampak dia. Berpisah pada hukum, mana dia? Nah, contoh dia. Ini contoh berpisah pada hukum. Seperti bahawa melampaui ianya air akan bahu. Sampai sini. Ini wajib basuh. Ini kan fardu taharah ni. Sampai bahu ni. Ini berpisah pada hukum. Seperti bahawa melampaui ianya air akan bahu orang yang berwuduk ataupun akan lututnya orang yang berwuduk. Pada surah dia membasuh kaki. Itu berpisah dah. Wa in ada li mahallihi, sekalipun kembali ianya air kepada tempatnya si mutawaddi. Maknanya tempat orang yang berwuduk tadi. Kalau pada membasuh tangan kepada tangan, kalau kaki kembali pada kaki. Berarti dia dikira kepada berpisah. Itu makna dia. Sesudah berpisah. Au intiqala min ya'din lil ukhra, ataupun berpindah daripada tangan bagi yang lain. Berpindah daripada tangan bagi yang lain. Itu makna kepada walau hukman tadi. Berpisahnya air daripada tempat yang digunakan walaupun berpisah pada hukum. Itu makna dia. Naam. Ya, mana akan tetapi tidak mudarat pada orang yang berhadas oleh berpisahnya air daripada tangan ila sa'idi, kepada rongga atas. Sa'id, rongga atas. Tidak mudarat pada orang yang berhadas oleh berpisah air daripada kaf tangan, ya, ila sa'idin. Apa makna sa'idin? Mudah tu. Aduh, suka. Apa tu ini? Syarah saja tak ada yang nak. Kalau ke depan tu wala fil junubi, dan tidak mudaratlah pada orang yang berjunub oleh berpisahnya air daripada kepala kepada seumpama dada. Maknanya dia tetap mensahkan mandilah. Makna dia air yang berpisah itu masih digunakan lagi, belum lagi disebut dengan mustakmal. Kalau ke depan tu pasal orang yang berjunub, tapi kalau di belakang orang yang berhadas. Tidak mudarat pada orang yang berhadas oleh berpisahnya air daripada kafin, kaf Mata ni ya. Kaki ya. Sa'idin Kafaini. Tak baik ni dah. Kafaini. Apa tengok esok tu. Tak awak lah. Wa in ada. Bah. Okey, esok kita sambung situ esok. Wa in ada.
Mirasi itu minirasin ila nahwi sadari, daripada kepala kepada dada. Ini pada orang mandi wajib. Maknanya tidak mudarat pada orang berjunub berpisahnya air. Jadi nak jelaskan ni, makna air mustakmal tadi kan air yang berpisah daripada anggota kita. Berpisah. Jadi masa orang yang mandi junub itu kan berpisah air, masa dia taruh air kepala dia berpisah dada dia. Apakah disebutkan pada mustakmal? Ini tidak mudarat. Mana tidak mudarat, boleh sahlah mandi dia itu. Sa'idin apa mana? Tak ingat mana, lupa. Cukup situ lah. Wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin.